Lagipun orang semua bila tengok muka saya, dia orang cakap muka awak ni macam Salmon Khan lah. Saya pula orang cakap macam Isteri Kik Arif. Shut up! Awak hanya jawab jika saya tanya. Kurang hajar? Saiful! Kamu buat apa kat sini? Saya buat apa kat sini? Kau bawa bahagian latihan! Bukankah saya nak bahagian latihan? Esok je Carlos Popeye orang lera saman karne noktayo no kombre na hati! 15 minit sahaja. 15 minit? Kenapa tak 15 lagi terus? Cinta itu boleh diumpamakan bagai makan sambal belacan. Jangan lupa bawa semua dokumen-dokumen tau. Ah, insyaAllah, ha? Saya bawa semua. Ijazah surat jenazah pun. Belum mati. Hari ni saya janji saya tak buat lagi. Esok insyaAllah. Masalahnya kalau ada orang yang suri bawa kita. Bukan tegur nak mengata. Tunjuk garang tak kena masa. Semua benda serba. Bukan tegur nak mengata. Lady boss, lady boss, lady boss. Tunjuk garang tak kena masa. Lady boss, lady boss, lady boss. Semua benda serba tak kena. Kalau kau buat silap terang jadi gelap. Aircon jadi asap. Hati manis nawar duke. Dalam hati ini, ini ada cinta, ada dia. Hati kelas. Lady Boss ni adalah sebuah cerita yang berjondakan satira komedi, di mana kita cuba paparkan kehidupan seharian seorang gadis yang mempunyai pengalaman lepas yang agak murung, dan dia telah menggunakan pengalaman lepas itu sebagai bahan untuk dia membenci dan seterusnya menunjukkan sikap keegoan yang tinggi terhadap lelaki, dan dia diberi kuasa untuk menjalankan satu syarikat oleh ayahnya. Hasilnya, dia menggunakan kesempatan yang dapat tu dengan keterlaluan. Let's start something for you. Good morning, Cik Sheila. Saiful! Saiful! Kamu buat apa kat sini? Saya buat apa kat sini? Kan kau buat bahagian latihan? Bukankah saya nak bahagian latihan? Saya tengah berlatih ni. Saya berlatih buat air. Take your order, please. Konsep cerita ini dihasilkan oleh abang saya, iaitu Syukur Muhyiddin. Dan skripnya telah diolah beberapa kali sehingga kita berpuas hati. Semua tenaga kerja, kru dan juga pelakon-pelakon yang terlibat berpuas hati dengan cerita tersebut. Dan hasilnya saya rasakan hari ini kita sudah menamatkan penggambaran. Dan saya dapati bahawa cerita ini merupakan satu daripada cerita yang lain daripada lain yang pernah kita hasilkan di Veteran Movies. Nak pergi mana ni? Kita orang nak pergi interview. Ada jawatan boleh tak nak bersama juga lah. Boleh tak bersama tapi tak buat duit lah. Nasib baik awak tolong bawakan duit. Peranan saya. Karakter saya, watak saya ialah sebagai Sheila. Beliau adalah seorang yang anak datuk. Seorang yang amat kurang disenangi oleh kebanyakan daripada staff-staff dia dan juga kawan-kawan dia. Excuse me, Cik Sheila. Sila tantangan kat sini. Awak ni tak faham bahasa ke? Saya faham, Cik Sheila, tapi this is very important. I don't care. Urgent ke? Important ke? Hah? Apa ke? Kalau awak nak kerja lama kat sini, hah? Ikut arahan! Siapa bos kat sini? Sheila adalah karakter yang agak sensitif, emosional, angkuh. Beliau ni pentingkan diri dia sendiri dan betul-betul bercanggah dengan
pendapat dan pendirian masuklah, saya masuk sebagai seorang artis lah. Tapi cila, saya tengok dia ni karakter yang mencabar. Jadi bagi saya ini peluang yang terbaik untuk saya menunjukkan kemampuan saya. Kenapa lambat sangat buka gate? Ah? Pak Haji tak dengar tadi, nak. Maaf, Pak Haji tertidur, nak. Habis tu mata letak kat mana? Telinga dia letak kat mana? Bodoh! Maafkan Pak Haji, nak. Makan kaki buta je Pak Haji ni. Malam ni Pak Haji tunggu dekat sini. Faham? Sampai besok. Faham? Faham, nak. Saya bukan anak Pak Haji lah. Tunggu! Hai, nak. Watak saya seperti yang sebelum-sebelum ni, kalau dibandingkan dengan kalau saya ambil contoh tahun Fakir, saya megang watak sebagai office boy. Tapi ni dia tinggi atas sikit pada office boy, sebagai seorang eksekutif lah di dalam syarikat ni. Nama dia Saiful juga. Dia orang yang sederhana. Ini seorang ibu tunggal yang memelihara dia. Dah kematian bapa. Alah! Ya Allah! Alah! Epo sakit tak mana? Kita pergi jumpa doktor. Epo sakit mana? Sakit mana ya? Lapar. Mak kata nak goreng bola snuka mata keledek. Ada kawan baik seorang, Yusri. Yusri KRU. Jadi mak selenga sikit. So, secara keseluruhannya cerita ni bermula di pejabat syarikat Mega Hubs. Jadi dia ditugaskan di bawah latihan Lady Boss, iaitu Ning Baizura sebagai bos sementara di situ, anak kepada Dato' Ismail. Jadi keseluruhan cerita ni kita boleh tengok elemen-elemen komedi yang bukan slapstick tapi situasi dan bersahaja. Tengok aku ayat. Seorang je. Seorang je. Ha. Okey. Seorang je. Yeah. You wait forever. I call you back. Saya memegang watak tempelan utama. Dalam karakter dalam filem ni banyak berlakon bersama Safa Lapet. Tapi saya rasa ini karakter yang baru saya mainkan, iaitu karakter komedi yang tak pernah saya lakukan sebelum ni. Apa sekalipun tetap tempelan utama. Hey, datangkan teman yang garah bercinta. Bukalah matamu. Watak saya sebagai sebagai Salmi. Saya ni sebenarnya orangnya simple aja, dan saya selalu jujur dengan bos saya. Cuma bos saya, walaupun bos saya garang, saya sayang kat bos saya. Good morning, Cik Sheila. Morning. Salmi. Bila driver saya sampai, suruh dia jumpa saya. Okey. Cik Sheila. Are you okay? I'm fine. Bila masuknya Saiful dan Yusri ke pejabat Mega Hub, kami merasa sungguh seronok kerana kami selalu kerja je. Tapi bila dia masuk, ada suasana riang ria. Jadi seronok sangat. Tapi bila Saiful berhenti, kami rasa kehilangan. Saiful! Terkejut Salmi tau. Janganlah buat macam ni. Lemas semangat Salmi. Kalau Salmi lemas semangat, saya lagi lemas semangat. Hari ni, saya janji. Saya tak buat lagi. Esok, insya Allah.
Saya bawa semua. Ijazah surat jenazah pun. Kamu buat apa kat sini? Saya buat apa kat sini? Kan kau bagi latihan. Kalau ada orang yang suri bawa kita. Bukan tegur nak. Scene yang agak susah untuk saya bawa kan. Malam contoh? Tu contohnya malam tu saya harus mempelajari situasi di mana Sheila telah mengetahui kisah sebenar mengenai latar belakang dia, mengenai diri dia yang sebenar. Dengan Ning kali pertama saya kerja dengan dia, seorang pelakon, seorang menyanyi, seorang gila-gila juga. Saya surprise jugalah. Tapi ingat, pakai pakaian yang melambangkan imej syarikat. Bukan macam balut sergas. Bagi saya, seorang pelakon profesional memang kena get along lah dengan pelakon-pelakon yang lain. Apa yang saya risaukan sebelum pengambaran, paling-paling benda yang saya utamakan ialah keserasian, iaitu chemistry. Saya dapati alhamdulillah dengan bimbingan dan didikan Profesor Malia Azam Muhyiddin, kami menjalani penggambaran seperti yang telah dirancang. Semua berjalan dengan lancar. Sempoi ah. Kalau macam tu, kita check in aja kat sini. Boleh. Tapi dalam tu orang tengah masuk arat. Mana boleh tu masuk arat tu? Oh iya, ada orang masuk arat. Tak, aku dah cakap dengan kau. Kau pergilah, siasat. Cakaplah betul-betul. Siasat. Kerja dengan Prof seperti biasa. Bukan filem pertama saya bersama Prof. Amat senang. Kalau bersama Apek pun bukan filem pertama bersama Apek. Filem pertama saya bersama Apek ialah filem Kuliah Cinta. Kalau bersama Ira Fazira, saya dengan dia saya jarang sikit berlakon. Susah sikit nak kenal dia. Okey, overall cerita ni mungkin penonton akan agak keliru dengan watak Sheila sebab asyik nak naik hantu je, nak baran aja. Tapi sebenarnya ada kisah di sebaliknya kenapa dia jadi macam tu. Tak bermakna lady boss ni you kena naik baran apa atau angin tak tentu pasal, mesti ada sesuatu di sebaliknya. Jadi skripnya pula sebenarnya kita ada selalu berbincang bersama diolah akhirnya menjadi satu skrip yang kukuh, yang kuat, di mana saya yakin ini boleh ditonton oleh semua orang dan mendapat hiburan yang baik, khususnya dari pelakon lelaki paling popular dan pelakon paling popular, artis paling popular Malaysia iaitu Apek. Dan saya juga kagum dengan lakonan Yusri dalam filem ni kerana Yusri menunjukkan satu prestasi, satu tahap yang tak pernah dibuat selama ni, dan saya selaku orang yang mengenalinya di belakang tabir pun saya tak pernah melihat dia membawa watak karakter macam tu. Ianya sungguh bercanggah dengan karakter dia sebenarnya, tapi saya rasa kombinasi Apex dan Yusri bagus dan amat lucu sekali. Kena tengoklah. Cik Salmi kan? Ya. Cik Salmi buat apa kat sini? Saya kerja kat sini. Kau buat apa kat sini? Kita orang buat kacau. Ya? Dalam filem Lady Boss ni saya berlakon sebagai Datuk. Datuk Ismail. Orang kaya lah. Ada kereta besar, rumah besar, bini tak ada. Cerita ni saya rasa cukup bagus kerana kita tumpukan mesej dan moral ni kepada anak-anak muda lah. Ni apa habis mesin ni? Ayah, mana kereta Sheila? Ayah suruh Ali hantar Haji Wahab ke klinik. Dia demam. Kesian dia. Sepanjang malam dia berdiri dalam hujan tau. Kalau betul pun orang tua tu sakit semua dah naik bas ke, taksi ke. Apa hal kereta Sheila buat jadi mangsa? Ayah ni pun nak buat kebajikan. Tak kena tempat lah. Biasalah kan. Bila kita ni rasa kita kaya, kita ada pangkat, ada kedudukan, mulalah kita tengok orang kecil saja nak hina. Ya, ini sikap anak saya, bukan saya. Saya bagus. Watak saya dalam cerita Lady Boss ini sebagai Haji Wahab.
Haji Wahab ni sebagai seorang bapa kepada seorang anak yang bekerja sebagai seorang gaji di rumah seorang datuk yang bernama Datuk Ismail. Di sini Lady Boss ini selalu tengking-tengking saya ini sebagai seorang gaji. Kadang-kadang hardik dia tu berat-berat sangatlah. Saya rasa watak ini sangat mencabar bagi saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak masuk ke? Ah, boleh juga. Assalamualaikum, Uncle. Apa khabar? Waalaikumsalam. Baik, alhamdulillah. Hai. Saya kata jantan. Ya, dalam cerita ni, saya jadi mak apek. Oh, apek yang gitu-gitu. Saya lah mak dia. Karakter saya dalam ni, saya ni mak yang gila-gila jugalah macam anak dia. Oh, kalau cakap tu mesti ish, ish. Macam tu je. Tapi macam mana pun dia baik dengan anak dia. Dia sayangkan anak dia. Saya status janda. Dah lambat. Tak payah. Nanti kena saman lagi. Kita naik bas je. Alah. Ini tak sarapan. Ini ni bawa pekal, bawa pekal. Pergi dulu. Ya, ya. Pergi dulu. I love you. Saya bawa semua. Ijazah surat jenazah pun. Kamu buat apa kat sini? Saya buat apa kat sini? Kan kau buat bahagian latihan? Kalau ada orang yang suri bawa kita. Sepanjang hari pembikinan Lady Boss di mana yang melibatkan saya, saya merasakan aura yang cukup positif sekali. Yang saya rasakan filem ini insya-Allah filem yang mempunyai kata kekuatan sendiri, dan istimewanya Lady Boss ni dalam pada seriusnya ada kelucuan yang spontan. Saya mengharapkan sesiapa yang menonton filem ini akan menghayati jalan cerita di samping menghibur menonton filem ini, mereka juga akan dapat meninggalkan kesan yang dalam jiwa penonton. Dan saya juga harapkan supaya seperti mana filem-filem saya yang lepas, filem ini juga akan menjadi salah satu daripada filem box office. Kerana bagi saya, box office bukan semata-mata kutipan, tetapi bagi saya, box office menandakan bahawa penonton menyukai filem Malaysia, penonton menonton filem-filem Malaysia. Harapan saya semoga filem ni akan menjadi box office. Kepada semua penonton-penonton, jangan lupa saksikan filem Lady Boss yang menggandingkan Apex dan Ning Bai Zura, juga Yusri di dalamnya. Saya selaku pembantu dan saya harap anda semua terhibur. Kita tunggu lihat siapa sebenarnya Lady Boss. Saya ke, awak ke, dia. Jangan lupa saksikan Lady Boss. Saya bawa semua. Ijazah surat jenazah pun. Kamu buat apa kat sini? Saya buat apa kat sini? Kan kau buat bahagian latihan? Kalau ada orang yang suri bawa kita. Bukan tegur nak. Excellent lah, really menghiburkan, sangat menghiburkan. Cuba letakkan diri saya seadilnya, jangan ketawa kalau lawak-lawak yang bodoh. Tapi apa yang berlaku hari ini, saya ketawa, saya gelak sebab banyak lawak-lawak yang spontan. I surprised yang lakonan Yusri. Yusri yang saya kenal kat luar orang ni serius, tapi dalam filem ni dia boleh membawa watak yang, you know, komedi betul. Memang Yusri memang buat saya terkejut dalam filem ni. Memang dia, tapi saya suka lah, memang berjaya. Ning Bai Zura memang best. Dia punya karakter dia bawa berjaya membuatkan penonton rasa benci kat dia. Jalan ceritanya menarik. Kadang-kadang boleh membawakan saya ketawa. Kadang-kadang ada satu scene yang boleh membuatkan saya menangis. Saya bagi dia rated as 4 star lah. Kalau saya bagi 4 juga. Saya bagi 5 lah. Saya bagi, kalau the komedi, saya letak dia 4. Empat. Saya bagi 4.75 boleh? Boleh bagi 5 star. Lady Boss, Lady Boss, Lady Boss. Bukan tegur nak mengata. Lady Boss, Lady Boss, Lady Boss. Tunjuk garang tak kena masa. Lady Boss, cek it out. Kena masa. Semua benda serba.
bukan tegur nak mengata. Lady boss, lady boss, lady boss, tunjuk garang tak kena masa. Lady boss, lady boss, lady boss, semua benda serba tak kena. Kalau kau buat silap terang jadi gelap, aircon jadi asap, hati manis nawar duke. Dalam hati ini, ini ada cinta, ada dia. Hati gelap, bengis gila. Kadang-kadang otak jadi sempit sampai jadi gila. Lady boss, lady boss, tunjuk karang tak kena masa. Lady boss, lady boss, lady boss, bukan tegur nak mengata. Lady boss, lady boss, lady boss, bengis gila tiap masa. Lady boss, lady boss, lady boss, hati manis aku punya. Check, check, check it out. Check, check, solo.